الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا طبعي محفوظة معنى segala hak-hak mencetak kitab ini terpelihara deh. Sebab tu orang tanya ulama, nah, kita boleh copy tak CD orang buat, VCD orang buat agama, kemudian jual tanpa kebenaran? Ulama jawab haram. Makan tu makan haram. Tak cari kita tanya tu. Nampak? Lepas tu kita nak beritahu malam ni, oleh kerana banyak sangat cetak kopok CD kita ni, CD kita ni bukan buat biti. Ha? Dulu kita boleh derma untuk 4 buah madrasah, 501 madrasah. Sekarang 100 pun payuh sebab cetak kopok. Nampak? Neh. Ha. Jadi banyak sangat di Kuala Lumpur ni pun paling banyak lah macam-macam orang buat CD kita ni. Eh, jadi kita beri izinan kita kepada syarikat Ilyas Salam ni yang buat CD Ustaz Kazim. Nampak? Ha? Dia saja yang menjual yang original mula pada malam ini. Nampak? Neh. Ha. Bukan kita nak menega benda benda. Neh. Ha. Macam-macam company mari jumpa saya suruh saya. Saing je, pai siri aku pakai. Faham tak? Saing kita payah apa saing? Nah. Ha. Tapi kena fikir, bukan kita nak cari dunia. Nampak? Ha. Tapi dah tengok banyak sangat jualan-jualan ni nyaknya ke budak-budak penjual hak original dak laku. Nak main pakai kopi-kopi-kopi. Jadi kita beri kepada Ilyas Salam saja yang keluar CD VCD kuliah Ustaz Kazim. Nah. Ha. Yang ambil gambar sekarang. Neh, ah dia gitu. We once had a teacher of teachers. He changed the world for the better and me. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana wa Qudwatina wa Uswatina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Yang dihormati tuan penerusi, para imam, para bilal, para ustaz, ahli jawatan kuasa masjid Kota Damansara, muslimin dan muslimat sekalian, sama-sama kita panjatkan syukur hadratillah SWT dengan pertolongannya kita dapat berkumpul pada malam ini sesudah mengerjakan solat maghrib berjemaah untuk sesi kuliah maghrib kitab Anak Kunci Syurga sebagaimana yang telah dimaklumkan. Dan malam ini malam yang kedua, semalam di Ar-Ridwan Ulu Kelang kita sambung di muka surat berapa? Ada orang bawa kitab tak? 3 ya? Yeah? 3 kat mana? Ha. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Kata pengarang rahimahullahu ta'ala, dan tiada menolak akan segala hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam melainkan al-Jahmiyah dan al-Mu'attilah.
dan Al-Mu'tazilah dan Ar-Rafidah.